Cendawan susu rimau adalah satu spesies cendawan atau kulat yang kaya dengan khasiat perubatan. Namun, ia jarang diperkatakan kerana sukar ditemukan. Berdasarkan kajian Pusat Penyelidikan Bioteknologi Madi Sergang, spesies cendawan ini hanya boleh tumbuh liar di rantau Asia Tenggara, termasuk Malaysia. Keistimewaan cendawan ini terletak pada ubinya yang dikatakan paling berkhasiat dalam bidang perubatan. Ubi cendawan ini sebesar saiz biji rambutan dijual oleh masyarakat orang asli pada harga puluhan ringgit. Biasa saya memperkenalkan cendawan susu limau ini. Ini adalah cendawan susu limau. Dia terdiri daripada ubi dia, yang bahagian bawah ini adalah ubi dia. Kemudian dia mempunyai satu batang dan tudung cendawan dia. Yang ubi ini adalah di bawah tanah. Dia wujud di bawah tanah. Dan bila pada keadaan yang sesuai, dia akan bercambah keluar dan membentukkan tudung dia. Bahagian ubi ini adalah bahagian yang mempunyai khasiat perubatan. Cendawan istimewa yang telah berabad dimanfaatkan sebagai herba ini memperoleh namanya berdasarkan legenda purbakala. Ia dikatakan tumbuh daripada titisan susu sang harimau yang menitis ke tanah semasa menyusukan anaknya. Ubi itu dibelah lua, dia akan kelihatan macam berwarna putih. Isinya berwarna putih dan biasanya isi ini akan dikisar pada permukaan yang kasar dan bercampur air untuk minum untuk mendapatkan hasil perubatan dia. Kajian mendapati daripada 19 jenis cendawan herba tempatan yang ditemukan, cendawan susu rimau paling meluas sekali dimanfaatkan oleh masyarakat orang asli tempatan. Sebelum ini, cendawan susu limau ini memang susah diperolehi. Dia cuma boleh dapat dekat hutan. Pada hutan-hutan tertentu dan biasanya susah dapat ditemui disebabkan cendawan susu limau ini berada di bawah tanah. Kebanyakan masanya berada di bawah tanah. Dan bila bercambah keluar, yang isinya akan hilang. Berdasarkan penampilan fizikalnya, payung cendawan ini di bahagian atasnya berwarna perang kemerahan dan di bahagian bawahnya putih seperti porus. Batangnya pula padat, berkulit keras dan berwarna perang jingga. Ubinya pula berbentuk oval tidak sekata, kulitnya berwarna perang kehitaman, keras dan berkedut. Isinya pula berwarna putih susu. Selepas beberapa tahun buat pengkajian, kita telah berjaya menghasilkan tisu cendawan susu limau ini. Ia berbentuk mycelium dalam egg plate yang kita hasilkan. Dan dalam keadaan tertentu, kita boleh tumbuhkan dia dalam bijian botol yang mengandungi bijian-bijiannya. Dan selepas ini, kita boleh masukkan dalam bongkar cendawan. Bila dah penuh tumbuhnya, kita boleh tanam dekat tanah supaya ia menghasilkan ubi. Dan bila ubi itu ditanam untuk beberapa bulan, dia akan keluar, bercambah keluar menjadi cendawan yang susu limau yang sebenar. Meskipun pelbagai pengiktirafan diberikan terhadap khasiat perubatan cendawan susu limau ini, namun kerana kesukaran untuk memperoleh bekalannya, menyebabkan ia masih lagi belum mampu dikomersialkan secara meluas. Dengan inisiatif pihak Madi menerusi para penyelidiknya di Pusat Penyelidikan Bioteknologinya, kajian terhadap spesies cendawan ini terus dijalankan. Sejak 7 tahun lalu, mereka meredah hutan belantara negara untuk mencari spesies cendawan ini untuk dikaji dan ditanam di luar daripada habitatnya di hutan. Usaha mereka yang tidak mengenal erti jemu berbaloi jua bila akhirnya
mereka berjaya menghasilkan kultivar cendawan susu rimau mutasi yang boleh tumbuh dengan mudah di kultur agar-agar. Ini adalah tisu culture kutu yang cendawan susu limau yang kita telah berjaya dihasilkan. Dia menubuhkan mycelium yang digunakan yang boleh ditumbuh pada plate agar yang berformulasi tertentu. Nah, daripada sini kita boleh tumbuhkan dia masukkan ke dalam media solid yang bijian yang boleh ditumbuhkan sebelum kita masukkan dalam bongkar cendawan. Selain menemukan kaedah tisu kultur cendawan ini, kaedah untuk menghasilkan ubi cendawan ini bagi dibiarkan di dalam bentuk pasuan turut ditemukan. Berdasarkan penggunaannya secara meluas oleh masyarakat orang asli negara, selain dengan penemuan saintifik terkini, telah membuktikan cendawan susu rimau mempunyai pelbagai khasiat yang menakjubkan. Dengan pengolahan yang bersesuaian, khasiatnya boleh dimanfaatkan untuk mengubati pelbagai jenis penyakit. Antaranya penyakit barah darah, barah rahim, penyakit ulcer usus, penyakit buah pinggang, demam, lelah, asma dan meningkatkan sistem imun tubuh. Hasil penemuan Pusat Bioteknologi Madi mengenai spesies cendawan ini diharap dapat menjadi titik tolak ke arah pembiakbakaannya secara komersial. Ini bagi menampung permintaan industri dan menjamin bekalan cendawan susu harimau yang mencukupi. Ini untuk dimanfaatkan bagi tujuan penyelidikan lebih mendalam, seterusnya dimanfaatkan dalam industri perubatan khususnya.